pasukan Negeri Sembilan. Perak mencuba menerusi lontaran ke dalam ini. Tandukan ke belakang. Peluang untuk Perak. Oh! Gol! Gol! Wow! Gol sulung. Gol pertama. Dan gol pemusnah sebenarnya. Azrai mengecewakan Hamsani. Masih ada permainan, mungkin tak kurang daripada seminit, tetapi kita perhatikan bagaimana Perak terus mencuba dan berusaha. Akhirnya pemain yang berjaya ialah Faili Ghazali, jersey nombor 12. Pemain yang dibawa masuk oleh Azrai sebentar tadi.